apa sih? Sendiri ke pak? Oi, semua bawa indang ni. Eh, ini semua baik. Semua jauh baik. Alu jatuh di sela. Alanya. Gorom atau rai leja kaya rai jepur. Amprai jenis gorom ni mense kayak dua jan na gedeng jeng. Mana gubun-gubun jaga pro tau nau tanggul ada dungla bayi. Kintu jeng niya, ribidi boria. San salino a jeng ni suku gezen ni. Nah ini ada. Saya Cyclum Zirai Sali Sedem Srini Mithai Kone Kone Aideng Sala Surya Terai Zephyr Jangan dini pitae sampai jalan lagi Dan betul goro moto boy bu gekri bustu jalan Lubi dini jangan mosum ni pitae jalan Jalau Apa bustu biya bina nao? Mosumi Mosumi Wah Nambu jalan sih? Da Nambu jalan sih? Jalan Oh saya Nanti, nanti. Deh, deh. Sana di kepa bana. Nih, jadi deh. Am, deh deh. Jadi, jadi, jadi. Nih, mami nih. Nih. Jadi. Satu, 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 satu. Am, deh deh. Deh. Hmm. Siapa go? Siapa go sih? Siapa? Hah? Am. Sana. Sana. Angge kui kula jadla ba ya hen. Di sanai di, mau pergi sanai. Ya buah birat salu. Ya ham di di, izin la jadla ba ya. Ya buah ni, masih salu neng le. Butiran dembre, gorom gorom nala, bini kan bifur ku hai sanai ni se dinner. Musumi pita kan khabar ni musumi pisang dong la ba ya rehat melala ne. Kan jalan sih. Di sade, di sade, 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 sade. Nih yang kuna ini, nih, nih, nih. Sade dia, sade. Dia. Ap, dia dia. Nih sih ya. Juri ya. Sade. Nih panlu mazang. Lu penen tapi yang nan umbu panlu sana. Ibu pandu sana. Tasty. Tahan. Siapa ibu? Kita tahu kan? Dah siapa ini? Ini jali neng pray. Mia siapa lain ini jali? Dah asli? Odeh odeh odeh. Dah asli. Masih halu manci le, mian siapa dengan jenis jali ni agop jawab ay. Kau tu macam panju sambrang kufur helenan jenis apa? Ya gugli ni aku bebus tu apa? Macam orang jalan tu muda pakai. Yeah. Malam nak kita jalan dengan mana? Dah susu dulu. Betul. Naga kui. Naga kui. Siapa sih bang? Siapa lagi lambai? Siapa lagi? Jilu ni dia apa? Mereka gede sih erki. Gede apa? Alu jawa dah. Alu jawa. Alu ay, ni dia. Alu jawa. Tahan. Nunggu mati up up. Wah. Kita mami kita. Aiyah, hati sih rosu kita. Hati ya kerja ni sih rosu kadang. Bisa je ni. Bang, sih dua pasangan rosu dia. Ni ni ni. Hai ni gay did by thal by di kah mati. Wah, semua bawa indang ni. Eh, ini semua baik. Semua jauh baik. Alu jatuh di sela. Alanya, alu jateng, leh leh leh. Eh di Dubai, leh. Alu kena macam ni. Heh heh, cuma dah he. Cuma macam ni. Hah,
Semanda he, semanda he. Nai, semanda gipai be. Ben sem. Tadeng si. Nah. Testi, sama me. Testi. Busi semuda ni. Ben semanda teng. Hey, hey, hey. Alu. Ibu tinjar kata. Sari. Alu. Hey. Ni. Hat. Nal. Sari dia. Nal. Oh. Aduh. Nanti bawa ada. Cai cai. Alasan. Panduknya, lakukan ni ibu semak kita laga sendong. Hey, nuwek. Ijinak. Ini zaman ni, ya. Ngalas sesa kan nuwek. Nih. Nego. Nego. Cabul dia nih. Yo cuma lah zaliar ki. Kau nuwek di lah. Marah pun ni nanti lah. Zalina. Banlu ya, saya. Banlu ko zara deh, hilah. Banlu zara ni. Ada apa ni? Hei, mengah ni sana ko. Sana zara ni. Be, hilah ya. Hilah. Nee, biku ko siapa yang ni ni? Purna hita. Le. Mulung kena macam ni. Mulung betul. Zau, ang betul. Zau kuih ni, ya, tambah. Mulung betul ye. Teng, kacau. Siom ke panci ye. Kau gerak sini sini ye. Alai sabun siang, teh sini sabun teh. Hei, baru dapat hasil. Nai, ini adalah serba sana. Ini serigara seukuran serigara juga. Oh, kegem dong kayak apa? Bayi ni, nai. Hang beri hang bas dong dan. Zahra saya. Hey, juri. Hey, juri. Angkai saya. Juri angkai bina mana? Juri. Mami ne. Hey, juri. Juri. Apa nih hutang? Apa nih hutang le? Tak usah senyum ni dah. Nai. Kayu dua jadu. Nai. Kayu dua jadu ni kayu dua. Nai kau buat apa? Ini bego pas nak hut le. Bego nak gelap melungah baik. Nai cila kau yang. Hey ni apa? Jidian bang dera ni. Hai bu, iya na, betul. Jidian bang dera he. Rendah ros senang sesuatu siapa na ini bang aku. Makasih mak bang aku. Rendah bisnan saya ini dah lupa. Tak sih buku apa na itu mak. Gede sih. Malam-malam saya cuma tanya. Wah, apa je? Sentik apa? Cengkriau mau mana sih lembai nala? Dia super biasa nasi nama le? Eh, siapa saya? Cengkriau le mau mari kita nih. Siap langsung ni mula be. Tak gakai gelak hai doko zakhang bayar aje per. Video apa besik ni kuna lana ni pideng menang. Cotta sa family. Ampre ni buhai ang ni video bana gradong.
सिजोबबाय नोंनि गारिया ए गारियाबो बोरै थाबाय गारियाबो नि गारिया सिजोबबाय हनै नै आबैया नै आबैया हेट एखौहाय ड्रेस टेस्ट सोलायहोजोबदो बेनोमोन रायजोफोर भिडिअआ बाय बाय